Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sidang media ini merupakan lanjutan kepada kenyataan Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pada 9 Disember 2013 yang mengaitkan seorang pemimpin nombor 2 dalam parti PAS sebagai seorang yang cenderung dan terlibat dengan fahaman Syiah di Malaysia. Penama yang menjadi subjek dalam kenyataan Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri tersebut adalah merujuk pada Encik Muhammad Sabu, Timbalan Presiden PAS. Perkara-perkara ini dapat dilihat berdasarkan maklumat-maklumat seperti berikut. Pertama, beliau pernah menggesa supaya umat Islam mencontohi kepimpinan Islam berdasarkan cara Imam Khomeini melalui tulisannya bertajuk Teladan Pemerintahan Nabi Yusuf Khomeini di dalam ruangan fikrah Akhbar Harakah halaman 16 pada 5 hingga 15 Julai tahun 2008. Kedua, beliau menyatakan kekaguman dengan kepemimpinan dan perjuangan Khomeini yang mana banyak mencorak pemikiran beliau. Kenyataan ini disampaikan di dalam ucapannya sebagai timbalan Presiden PAS pada 13 Jun tahun 2011. Ketiga, ketika mengulas perutusan sempena hari Krismas tahun 2008 bagi penganut Kristian di Malaysia, beliau telah menggunakan pendekatan ulama Syiah iaitu Imam Khomeini sebagai terma rujukan untuk meraih sokongan politik dan agenda perpaduan. Kenyataan beliau ini telah dimuatkan ke dalam Harakah Daily pada 25 Disember tahun 2008 seperti berikut. Saya quote, Imam Khomeini telah menghantar mesej kepada penganut Kristian melalui siaran agensi-agensi berita. Para penyokong yang mengiringi Khomeini ketika dalam buangan di Napoli, Chateau, Perancis menceritakan mereka diminta oleh Imam Khomeini supaya membahagikan hadiah kepada penduduk di situ pada hari Krismas. Keempat, temuramah yang dibuat oleh agensi berita Antara Pos dengan Dato' Aidit Ghazali, Timbalan Presiden JATI, menjelaskan bahawa Muhammad Sabu merupakan ikon Syiah dan beliau gagal menafikan dirinya mempunyai kaitan dengan Syiah. Video temuramah ini boleh ditonton di YouTube. Seterusnya, kelima, beliau secara terang-terangan memuji Setiausaha Agong Syiah Lubnan iaitu Syed Hassan Nasrullah dan mengaku beliau dan isterinya kerap bertemu dengan pemimpin Syiah berkenaan lebih daripada 4 hingga 5 kali. Keterangan ini juga boleh ditonton melalui video YouTube. Keenam, berdasarkan maklumat yang diperolehi, beliau juga didapati telah membuat lawatan ke sebuah masjid Syiah di Kampung Alwar, wilayah Satun, Selatan Thailand pada tahun 2011. Beliau melakukan kunjungan ke atas pemimpin Syiah dan menghadiri majlis ramah mesra di sana. Ketujuh, berdasarkan maklumat, beliau didapati juga telah beberapa kali menghadiri kelas pengajian di sebuah rumah di Bukit Merah, Semanggul, Perak pada tahun 2011. Kelas pengajian tersebut dikendalikan oleh dua orang ustaz berfahaman Syiah yang bertugas di salah sebuah sekolah agama di Gunung Semanggul, Perak. Kelapan, berdasarkan temuramah Ustaz Zamihan Makzin, pegawai KDN, bersama CN Afghani, iaitu merupakan sahabat Muhammad Sabu selama hampir 20 tahun di Masjid Jamek, Kuala Lumpur pada 9 Disember tahun 2013. CN Afghani menjelaskan bahawa Muhammad Sabu kerap kali melawat Iran dan pernah terlibat dalam program penghantaran pelajar Malaysia di FOM Iran. Kesembilan, berdasarkan temuramah yang dilakukan oleh Ustaz Zamihan, pegawai KDN, bersama Dr. Abdul Aziz Hanafi pada 11 Disember tahun 2013, Dr. Abdul Aziz Hanafi menjelaskan
bahawa Muhammad Sabu pernah melafazkan selawat sebagaimana yang diamalkan oleh penganut Syiah pada satu sesi ceramah PAS di Madrasah Diniyah Arau Perlis pada tahun 2005. Kesepuluh, Tuan Guru Haji Abdul Rahim dari Sungai Jagung, Pendang, Kedah menjelaskan bahawa Muhammad Sabu merupakan salah seorang penganut Syiah. Ini kerana beliau sendiri beberapa kali pernah melihat Muhammad Sabu menunaikan solat dengan menggunakan sebiji batu kecil lapir di tempat sujudnya. Amalan ini sinonim dengan golongan Syiah.